Astaghfirullahaladzim aladzi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa ahdika mustata'ta. A'udzika min syarri ma sana'tu wa abulaka bi ni'matika. Alla yawabu bi zambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Astaghfirullahaladzim aladzi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa ahdika mustata. A'udzuka min syarri ma sana'tu. Bulaka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Astaghfirullahal azim alladhi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana ala ahdika wa ahdika mustata. أعوذك من شر ما صنعت وأبلك بنعمتك علي وأبو بذنبي فأغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك وعليك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت أبو لك بنعمتك علي وأبو بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يؤلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. رب يسر ولا تعسر رب تمم بالخير. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azhim. Amma ba'd. Ayyuhal mu'minun ittaqullaha usikum wa iyyaya bittaqwallahi faqad fazal muttaqun. Senang jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, para penonton Raf Academy, para skuad munajat umat muslimin muslimat, hadirin dan hadirat, mudah-mudahan kita semua tergolong dalam golongan hamba-hambanya yang benar-benar bersyukur. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, syukur kepada Allah SWT pada malam ni Allah beri kita lagi peluang, izin, ruang dan peluang, masa dan tenaga untuk kita bersama-sama kembali untuk berada dalam majlis munajat umat. Setelah dua hari saya postpone atas urusan yang perlu diselesaikan, dan malam ni hampir-hampir untuk dipostpone juga sebab tadi lepas saja kuliah saya ada kelas pula, ada kelas kelas hadis, kelas tambahan hadis dengan Dr. Izzuddin. Namun atas keperluan yang saya rasakan ianya sangat penting untuk kita meneruskan, macam mana pun kita kena isi juga dengan munajat umat, maka alhamdulillah dengan masa yang ada ni kita isikan juga dengan munajat umat insya-Allah. Jadi jemaah sekalian, alhamdulillah misi munajat umat ni mestilah kita teruskan, kerana padanya itu kita berkumpul berjemaah bersama-sama, kita berhajat dan bermunajat bersama-sama. Kemungkinan ada di kalangan kita ini yang Allah kabulkan, Allah mustajab doa, alhamdulillah. Jadi asbab dengan wasilah biqiraati suratul Fatihah ini, maka Allah kabulkan doa kita jemaah sekalian. Jadi alhamdulillah bagi yang baru di TT, yang di FB, alhamdulillah lama ikut, mungkin ada yang baru juga. Baik, kita setiap malam insyaAllah kalau tiada arah melintang, kita memang akan buat pengisian pengisian untuk muzakarah, kita buat tafsir kehidupan, kita kupas isu yang berbangkit,
Kemudian kita isi dengan munajat umat di masjid. Munajat umat, alhamdulillah. Kita isi dengan munajat umat, yang mana dengan kita membaca suratul Fatihah bi qiraati sab'ah qiraah dengan 7 qiraat, 14 riwayat fi kulli hajat. Alhamdulillah, setakat ni kita, Allah izinkan kita untuk istiqamah dari 2019 hingga ke malam ni. Jadi sudah pasti pada istiqamah itu ada kesan yang baik sebenarnya. Tinggal lagi kita nak yakin, kita nak yakin ketika kita mengamalkannya. Dan percayalah, dengan pengamalan, dengan berwasilahkan dengan suratul Fatihah, insyaAllah imam sekalian, banyak hajat kita sebenarnya memang Allah kabulkan. Sebagaimana peranan suratul Fatihah itu sendiri adalah pembuka, surah pembuka bagi yang ada sakit ataupun apa-apa permasalahan, maka ia menjadi ruqyah, ibu ruqyah, ibu ruqyah, insyaAllah. Jadi memang kita akan usahakan juga insyaAllah untuk kita bersama-sama mengamalkan insyaAllah. InsyaAllah, khair. Assalamualaikum, saya minta usaha tip dari ustaz untuk nasihat kawan yang sedang down sebab sakit. Oh, di inbox saya, anda tak perasan. Ya, saya sempat sampai kasih, esoknya dia meninggal. Allah Akbar, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Oh, Tuan Syarif tanya live kan, secara live. Masya Allah, tepuk rezeki untuk sampaikan kalam-kalam kebenaran. Rupanya nak kembali jumpa Allah, rahmatullah. Mudah-mudahan Allah cucu rahmat kata roh sahabat Cik Syarif. Allah tempatkan di kalangan orang beriman. Allah Akbar, meninggal Masya Allah, subhanallah. Tengok jemaah sekalian, dan nak meninggal pun, dan nak meninggal tu Allah gerakkan sahabat untuk minta nasihat. Rupanya itulah kalam terakhir untuk dia dengar kalam-kalam kebaikan. Mudah-mudahan menjadi sebab juga untuk dia mendapat kebaikan. Allah, kita yang diberi peluang dengar kebaikan hari-hari ni, ini satu perkara yang kita patut dan mesti kita syukuri jemaah sekalian. Kita tak tahu bila kali terakhir kita dengar kalang-kalang kebaikan, kalang-kalang kebenaran ini, kita tak tahu. Dan kita kena usahakan kita akhiri hidup kita ini, malam-malam kita ini dengan kalang-kalang kebaikan yang membawa kepada keyakinan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tengah-tengah Allah nyatakan, tengah-tengah Allah nyatakan, tunjukkan. Rupanya nak meninggal. Allah. Baik mas kalian, insyaAllah kita teruskan dengan kita terus kepada munajat umat. Kita pun ada kesentukan kekangan masa juga sekarang ni. Saya doakan mas kalian ada urusan banyak, terutamanya sekejap dah, ada apa, kangen kat dekat titi sekejap dah benda ni. Okey, sekejap. Mungkin dia bergasap, mungkin dia restrict, dia tengok kita ingat bakar apa gamak Okey, ya. Okey. WhatsApp pun dia ni Okey. Okey. Dah. Kita dah bagi feedback, tak ada apa-apa masalah. Ini macam dekat Madinah tu, you know, man. Saya kena tu kat Madinah. Kat Madinah. Kat Madinah kena panggil. Itu kulham your help. Kat Madinah waktu dekat apa,
foyer luar tu kan, dekat luar tu kita pakai bukhor yang elektrik, yang elektrik tu, elektrik tu lepas tu kena panggil saya sampai ke bawah pergi. Rupanya memang tak boleh pakai bukhor, bukhor dengan tak boleh. Saya ada hari tu hari beli yang ada elektriknya, charge, rechargeable-nya. Tak boleh diingat kita, tapi waktu tu kita buat munajat umat, baca Fatihah. Dia ada mata-mata, mata-mata dia dengar, dia dengar saya baca kan. Kemudian dia kata mafud muskilah, tak ada masalah lah dengan kiraat tu, okey. Jadi masalah dengan asap tu, dia takut kita pekasap. Padahal dia pun guna juga bukhor kan. Cuma penggunaan tu waktu itu kita tengah membaca. Jadi channel CCTV semua saya dua kali dah, kat Mekah kena dah, kat Madinah kena asap kena jauhkan. Kena detect lagi. Okey, okey. Alright, alright. Okey. Jadi kena panggil. Kena panggil. Jadi lepas tu diingatkan jangan lagi guna bukhor. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Baik jemaah sekalian, alhamdulillah. So far okey kan, titik tak ada hang apa-apa kan? Okey kan? FB semua okey. Baik, insya-Allah. Jadi kita mulakan terus dengan munajat umat insya-Allah. Khair. Astaghfirullahalazim. الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم بالحق الفاتحة وبحق الذي جاء بالفاتحة وبحقك من أنزلت عليه الفاتحة نسألك أن يا الله في كل حاجة يا رب خصوصا والأمة الإسلام سرور الدنيا يا الله خصوصا لفلسطين يا الله بغزة bebaskan pada sengkaman Zionis dan Allahnya. Kekuatan seluruh umat Islam ya Allah, seluruh dunia ya Allah. Nas'aluka ya Allah fi kulli haja ya Rabb khususan pada semua jemaah yang ada pada malam ini ya Allah. Kabulkan segala haja kami dunia akhirat ya Allah. Seluruh usaha kami dunia akhirat ya Allah. Mudahkan ya Allah. نسألك أن يا الله في كل حاجة يا رب
Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Alhamdulillah jemaah yang mulia Ta'ala. Syukur kepada Allah SWT. Malam ni Allah izinkan kita selesai sudah bacaan munajat umat qiraat 7. Ada tanya jadi qiraat apa Ustaz baca? 7. Qiraat 7 14 riwayat. Tak payah apa pun tak apa, ikut je saya baca. Kalau tak boleh baca ikut 7 qiraat tersebut, bacalah yang seperti mana kita baca tu, riwayat Hafsun. Tapi kalau nak dapatkan kelebihan pada doa Allahumma bilhaqqil Fatihah itu, maka ikut bersama-sama baca qiraat 7 ni 9 kali bacaan, dan pada akhirnya kita doa sama-sama, insyaAllah. Dan doa itu dia hanya pakai Allahumma bilhaqqil Fatihah, Allah dia punya pasangannya lah dengan qiraat 7 14 riwayat, dan dibacakan secara langsung terus, insyaAllah. Banyak muliakan Allah SWT. Ya, ini sedang buat rawatan ni. Memang kita niatkan rukyah, kita niatkan. Sebab tu tadi lupa saya ingatkan, mungkin yang baru next time depan ni boleh ikut setiap malam. Setiap malam ada munajat umat 11:30, insyaAllah. 11:30. Tak boleh dalam hati dengar saja, yang uzur dengar saja. Jadi 11:30 insyaAllah, ataupun 11 lebih sikit. Kalau saya kata lepas, melepasi pukul 12, melepasi pukul 12, kalau tak ada tu tak adalah. Fadilatnya fi kulli hajat maqbulan, qabul segala hajat. Fadilatnya, tapi kena bacalah bersama dengan saya. Dia tak ada ulangan. Tak ada ulangan untuk qiraatul Fatihah ni, kena live ketika baca bersama saya. Baik mas kalian, besok insyaAllah saya ada kuliah duha pukul 9:30 pagi di Serina Hamzah, di Taman Samudra. Taman Batu Muda, Batu Muda Taman Samudra. Jadi mana area berdekatan, jumpa hadir insyaAllah. Dan besok pun sekali lagi saya akan adakan munajat umat juga di majlis tersebut, sekolah duha. Dan siapa nak area berdekatan yang nak secara bertelaki, boleh baca secara berdepan dan secara berjemaah beramai, yang jumpa datang di Masjid Sayyidina Hamzah besok insyaAllah. InsyaAllah. Kawasan Shalam berdetak. Merbah Sempak datang setiap Ahad. Merbah Sempak datang setiap Ahad pukul 9:30 sampailah Zuhur. Pukul 9:30 hingga pukul 10:30 lah start. Dia pun datang di teratak warisan Rauf Merbah Sempak, dekat dia tu dengan Syalam tu. InsyaAllah itu saja jemaah sekalian. Milia Zahra Taman Samudra Tasis, saya di tempat di mana? Di Manjung ada juga Taman Samudra. Okey, itu nama sama. Okey, baik jemaah sekalian, insyaAllah mudah-mudahan Allah kabulkan ajak kita. Mudah-mudahan istiqamah kita setiap malam ini tidak menjadi satu perkara yang sia-sia, kerana padanya ada satu pengharapan yang tinggi. InsyaAllah kita niatkan ada pengisian munajat umat, ada muzakarah tafsir kehidupan, dan kita membincangkan ilmu-ilmu yang membawa kita untuk meluruskan kefahaman, menundukkan perasaan, dan menguatkan kejiwaan kita. InsyaAllah wallahu alam, kita bertemu lagi pada siri akan datang insyaAllah. Wallahu alam. Aku lakukan hadza wa astaghfirullah azmi wa lakum wa bila taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tangguh dengan tasbih kafarah dan salatul ihsan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana illa ladzina amanu wa 'amilus shalihat. Tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Wallahu a'lam bisawab. Takbir. Allahu akbar.